Bismillahirrahmanirrahim. Jangan lupa subscribe ya. Dalam kubur sekarang. Dan yang kelima, ja'ala umuruhum qasiran hatta takuna dhunubuhum aqal. Dijadikan mereka ni umurnya itu pendek-pendek. Ha nah, ini yang kita nak garis bawahkan. Hatta takun dhunubuhum aqal. Supaya dosa mereka tidak banyak. Ingat, kalau umur terlampau banyak sangat Dah 80 lebih, 90 lebih Sampai 100 Amalan nak buat dah tak banyak Lutut tak apa sihat Lepas tu dosa pula makin tambah Collection Lepas tu Tak salah nak panjang umur Tak salah, jogging lah hari-hari nak jogging Tak makan nasi, apa tak ada masalah Masalahnya khawatir Dosa banyak, amalan tak banyak Dosa banyak Ingat Umur kita akan ditanya kata Ibnu Mas'ud radhiyallahu an la tazulu qadam bani adam yaumal qiyamah min indi rabbih hatta yus'ala an khamsin tidak akan bergerak tapak kaki manusia pada hari kiamat di depan tuhannya sehinggalah dia selesai ditanya lima perkara an umurihi fi ma afnahu wa an shababihi fi ma ablahu wa malihi min aynak tasabahu wa fi ma anfaqahu wa amila fi ma alima lima perkara Tuhan akan tanya tak boleh jawab duduk situ pertama tentang umur ke mana dia habiskan dia guna untuk apa kemudian tentang masa mudanya mana dia channelkan umur mudanya tentang hartanya dari mana dia dapat dan apa yang dia buat untuk belanja dan yang kelima ilmu yang dia dapat dia amal ataupun tidak ini hadis riwayat Imam At-Tirmizi jadi daripada lima soalan dua soalan berkaitan umur jadi apa sebab sebab pertama umur adalah setiap hembusan nafas kita kita bernafas sekarang ini kita bernafas dalam umur kita dan ianya nikmat yang tak semua dapat kecapi Sedara mara kawan-kawan kita yang telah kembali ke rahmatullah Tak ada dah nafas supaya kita sekarang Tak ada dah Umur kita adalah nafas kita Sayang kalau dihembuskan nafas usia kita Pada benda yang tidak bernilai kejayaan dunia dan akhirat Dua-dua kita nak kejayaan di dunia, kejayaan di akhirat Setiap helaan nafas tidak digunakan untuk cipta kejayaan. Oleh sebab itulah dalam satu kajian yang pernah dibuat, orang-orang yang berjaya, kehidupan mereka mereka habiskan pada perkara yang bermanfaat saja. Ada satu buku Rich Habits The Daily Success Habits of Wealthy Individuals. Buku berkenaan tentang habit ataupun tabiat orang-orang kaya. Apakah yang mereka lakukan setiap hari Jadual hidup mereka Ada satu buku pernah dia buat Kajian itu menunjukkan 67% daripada orang-orang kaya di seluruh dunia Mereka tonton TV dalam sehari selama satu jam saja Ataupun kurang daripada itu Dan hanya 6% saja orang kaya Yang gemar tonton rancangan realiti Orang kalau kaya, orang hebat Dia tak ada masa menengok rancangan realiti ni Ni bukan nak marah rancangan realiti Tidak, ada rancangan realiti yang baik Tapi 6% je yang tengok rancangan realiti Dia orang kaya-kaya orang hebat 67% tak sampai sejam menengok TV Kita kalau dah melayan Netflix La ilah Allah, marathon cerita Korea Pada pagi sampai malam Pagi sampai malam Memang padanlah, begitu ialah rupa dan kajian juga menunjukkan 78% daripada orang-orang miskin suka menghabiskan masa berjam-jam tonton rancangan reality tiap-tiap minggu. Kita tak kata semua rancangan televisyen ni tak bagus. Ada yang bagus, ceramah ada, forum ada macam-macam. Tapi menengok rancangan reality yang tidak membina membina jiwa, tidak yang itu tak ada gunanya. Nengok dia kelahi Nengok dia berlawan sama dia Beri dengki sama dia Baik itu gunakanlah Helaan nafas kita ini Pada benda-benda yang bermanfaat Kenapa umur juga sering diperingatkan Sebab umur adalah masa Sebab itu jangan buang masa Time is ticking Masa ni berjalan Dan ada satu kajian dia buat Life expectancy in Malaysia Berapakah unjuran berapa panjang umur di Malaysia ni ada dia buat kajian laki-laki ini daripada uh, statistik department of statistik dia buat kajian laki-laki average umur life expectancy di Malaysia 73.2 tahun perempuan 77.6 tahun maknanya total life expectancy di Malaysia adalah 75.3 tahun dan dari segi ranking dunia kita duduk ranking ke 71. ...dalam world life expectancy. Sebab itu gunakanlah untuk bermanfaat. Kalau daripada kecil sampai umur 75 tahun... ...tanpa kita sedar, kita banyak buang masa untuk benda yang kita tak perasan. Benda itu sebenarnya sangat mencuri masa kita. Pernah buat kajian. Kalau daripada kecil sampai umur 75 tahun... ...tanpa kita sedar kita telah habiskan masa selama 26 tahun untuk tidur saja nisbah 8 jam setiap kali kita tidur dan 3 tahun kita bergolek nak tidur itu ada dia buat kajian dan dalam tempoh daripada kita kecil sampai umur 75 tahun kita habiskan masa 8 tahun 4 bulan untuk menonton TV dengan nisbah menonton selama 2.8 jam satu hari dan juga kita habiskan masa selama 3 tahun untuk tengok telefon saja dengan nisbah 32 jam tengok telefon ataupun main telefon sebulan online dan kita habiskan masa 4 tahun 6 bulan untuk aktiviti makan dan juga minum dengan nisbah 67 minit sehari kita pergi makan minum maknanya kajian-kajian ini menunjukkan masa kita berjalan begitu rugi begitu saja macam sekarang ni musim-musim PKPTP banyak kena beratur macam-macam Ada satu kajian buat Umur daripada kecil 475 Kita beratur saja 235 hari Untuk beratur 115 hari untuk ketawa 136 hari Untuk seorang wanita bersiap dan bersolek Dan 46 hari untuk laki-laki bersiap Untuk nak keluar daripada rumah Nisbah-nisbah ini Menunjukkan masa kita hamburkan untuk benda-benda yang tak sepatutnya mengambil masa yang lama ayolah sedara-sedari sekalian jom kita renungkan seumur so, hidup kita ini Tuhan dah bagi kita pinjam umur sekarang berapa lama kita guna untuk sembah Allah berapa lama ada satu kajian pernah dibuat semayang sehari 17 rakaat kalaulah 2 minit per rakaat darab 17 rakaat kita baru sembah Allah 34 minit Maknanya sehari kita cuma semayang 34 minit je sehari dalam masa 24 jam. Cuba kita pindahkan. Dalam seminggu ada 7 hari. Sehari kita semayang total 34 minit. Mana dalam seminggu darab kita dapat 238 minit je. Kita semayang dalam masa seminggu. Dalam masa sebulan, sebulan ada empat minggu Maknanya 238 minit seminggu Darab empat minggu bersamaan 952 minit sebulan Cuba kita tengok dalam setahun Maknanya dalam setahun 952 minit dalam sebulan kita semayang Darab 12 bersamaan 11,424 minit Tukar kepada mod jam Maknanya 190.4 jam setahun kita semayang Tukarkan mod jam tu kepada mood hari Maknanya kita hanya semayang dalam setahun Semanyak 7.93 hari sahaja Andaikalah umur kita 60 tahun Tolaklah 10 tahun Ambil 50 Maka hak 190.4 jam kita solat dalam setahun darab 50 baru bersamaan 9520 jam. Dan 9520 jam itu hanyalah bersamaan 396.7 hari saja. Ini bermakna 50 tahun usia kita kita sembah Allah betul-betul setahun je. Yeah. Yang lain apakah masa yang ada kita gunakan? Tidur, beratur, ketawa, Bersolek, bersiap Jalan, jogging, bawa kayu bersikal Salah ke buat kerja itu? Tidak salah Tapi ayuh jadikan semuanya ibadah Sambil bersolek, sambil selawat, sambil berdoa, sambil bersikir Kayu bersikal, subhanallah, Allah akbar, subhanallah, Allah akbar Jadikanlah setiap aktiviti kita bernilai ibadat Jadikan semuanya berdela ibadat. Sebab kita semayang sembah Allah hanya setahun saja. Dalam tempoh 50 tahun. Baik itulah bila kita masuk tahun baru sebegini. Ingat. Bila umur kita dah semakin meningkat. Berhati-hatilah. Baik itu ulama pesan. Bila umur makin meningkat. Jangan minta panjang sangat umur tu. Buat biasa-biasa sudah. Umur. Nabi ajar Jangan doa Minta panjang umur sampai awak jadi tua nyanyuk Jangan Lepas itu Nabi ajar satu doa Allahumma inni a'udzubika minal ajzi Wal kasali wal jubni wal harami Hadis Bukhari Ya Allah Aku berlindung padamu daripada lemah Aku berlindung daripada malas Aku berlindung daripada jadi penakut <todak> Yang keempat Wal <todak> harami Daripada tua nyanyuk Hadis Bukhari Jangan. Biasa-biasa sudah supaya dosa tak banyak. Kalau nak minta panjang umur, silakan. Malam kah, sebelum maghrib dengan lepas maghrib kita berdoa awal tahun dengan akhir tahun, akhir tahun dengan awal tahun. Doa minta panjang umur tak ada masalah tapi biarlah dalam keberkatan. Moga dipanjangkan umur dalam keberkatan ketaatan kepada Allah. Itu kita hendak. Macam kita ikut cara Nabi sallallahu alaihi wasallam dia mendoakan kepada Anas bin Malik, Allahumma aksir malahu wa waladahu wa atil hayatahu waghfir Ya Allah banyakkan harta dia, ramaikan anaknya, panjangkan umurnya, ampunkan dia. Artinya Nabi pun doa juga untuk orang panjang umur. Tapi biarlah dalam keberkatan. Yang kedua, bagi kita yang dah meningkat usia, jangan berangan nak muda balik. Jangan. Umur dah 50-50 lah Habis dah zaman Rok kapak habis dah Habis dah Zaman ya lah, lahir tahun 70 eh, Lahir lah untuk tahun 70 Orang zaman tu umur besar Zaman remaja dengan rok dan macam-macam lagi Boleh tak ada masalah Hiburan Halwa telinga Tapi jangan berangan nak muda balik Sebab itu Nabi SAW Dia tegur orang-orang tua Yang berjiwa muda yang lupa diri pula itu nabi teguh la yazalu qalbul kabir syaban fisnatain fi hubbi dunya wa tulil amal orang yang makin tua umurnya hatinya akan sentiasa muda dalam dua perkara walaupun dah putih kedut dah habis dah tapi hati masih muda dalam dua perkara pertama fi hubbi dunya wa tulil amal pertama dalam bab cinta dunia dia punya cinta kepada dunia, kalah orang muda. Dia punya cari projek, kalah orang muda. Cinta dunia. Yang kedua, tu adalah amal. Dia punya panjang-panjangangan untuk nak panjang umur. Kalau boleh nak jecoh 200 tahun. Ni hadis dari Imam Bukhari. Silakan umur meningkat. Tapi mintalah dalam keberkatan. Ingat. Masuk tahun baru, umur makin meningkat. Ada satu teguran pada Nabi lagi. Jangan ubah rupa kita yang dah tua Apa rupa kita teruskan Kata Ibnu Abbas Nabi pernah menyebut Yakunu qawmun yakhdibuna fi akhiriz zaman bis sawwadi Kahawasil al-hamami la yarihun raihat al-jannah Akan ada pada akhir zaman satu kaum Yang mana mereka akan hitamkan rambut mereka dengan kiwi atau warna hitam Bagaikan dada burung merpati la yarihuna raihatal jannah. Ini orang kata Nabi tak akan boleh cium bau syurga. Hadis dalam Musnad Imam Ahmad. Jadi jangan sampai nak kiwi-kiwi rambut pula lah. Ada satu perbincangan ulama kalau selain daripada wanita boleh tak cat rambut ataupun nak dye ke rambut ini. Baik, Nabi hanya larang dai ataupun kiwi rambut dan juga janggut kita dengan warna hitam. Itu saja. Ada satu hadis daripada Jabir bin Abdullah, Utia bi Abi Kuhafata yauma Makkah wa ra'suhu wa lihyatuhu kas Abu Kuhafah datang pada hari penaklukan Makkah dengan rambut dan janggut yang berwarna putih seperti pohon as-saramah. As Saramah satu pohon di padang pasir, dia macam kapas putih saja. Abu Quhafah ni ayah kepada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Dia ni duduk di Mekah, nama penuhnya Osman Abu Quhafah Ibnu Amir. Dia ni umur panjang. Dia meninggal lepas Sayyidina Abu Bakar meninggal dan meninggal umurnya 97 tahun. Jadi putih dah. Dia masuk Islam semasa Fathu Mekah Nabi datang daripada Madinah, dia masih belum Islam. Anak dia Islam sahabat Nabi. Dia tengok orang Islam ramai datang, itu pun dia tak nampak orang yang beritahu. Oh dia dia penghujung usianya, dia matanya dia hilang penglihatan. Akhirnya dia masuk Islam dan dia join sekali dia dalam Fathu Mekah tapi Nabi daripada jauh nampak rambut dia putih sangat. Maka kata Nabi, <Sess> "Ghairu hadha bi shay'in wajtanibus sawad." Kata Nabi, ubahkanlah aa, dia punya ubannya itu Bubuhkan selain daripada hitam Maknanya jangan putih sangat Daripada riwayat inilah kata ulama' Ini hadis dari Imam Muslim Dapat beberapa hukum Pertama, sunat mewarnakan rambut Atau rambut yang beruban Dengan apa-apa saja warna selain daripada warna hitam Tetapi afdal simpan khususnya bagi orang yang tidak terlibat dalam agensi penguatkuasaan. Macam contoh kita dah pencen dah tak kerja, ada uban simpan. Simpan. Tapi kalau kita masih bekerja umur 40, umur 50 tapi uban dah banyak dan kita pula terlibat dengan agensi penguatkuasaan iaitu mesti elok dapat diubah, sunat diubah. Kenapa penguat kuasa dia kena tutup uban dia supaya menimbulkan kegerunan Contoh masa PKP misalnya Atau hari Jumaat kita ada kaki rela Yang jaga kawalan masjid pasal malam, pasal tani Bayangkan kalau anggotanya putih, misai, rambut putih Dia tak menimbulkan kegerunan Sebab uban menunjukkan orang tua Jadi sunat dia tutup sikit Tapi jangan pakai hitam Pakai warna selain daripada itu Warna apa? Apa-apa je lah tak dinyatakan warna apa Kalau berani buahlah jalur gemilang musim-musim merdeka -musim ni buat merah kuning biru contohlah taklah begitu ya besok orang tahu inai oren nampak garang sikit tapi kalau kita yang tak ada apa-apa agensi penguasa ni afdal kita simpan kenapa orang beruban dapat kemuliaan kata Abu Musa al Syahri inna min ijlalillahi ikramati syaibatil muslim sesungguhnya termasuk daripada tanda Allah memuliakan seseorang adalah Allah mengunikan kepada dia uban hadis riwayat Abu Daud dan uban juga kata Sa'id bin Musaib dia pernah dengar Nabi menyebut uban ni lambang wibawa lambang kewibawaan kana ibrahimu awwalan nasi dayyafa dayfa wa awwalan nasi khatana wa awwalan nasi qassa syarib wa awwalan nasi ra'a syaiba Nabi Ibrahim kata Nabi adalah orang pertama yang suka menjamu tetamu Orang pertama yang berkhatan Orang pertama yang potong misai Dan orang pertama yang nampak uban Faqal Ya Rabbi mahadha Faqal Allah tabaraka wa ta'ala Wa Ya Ibrahim Faqala ya Rabbi zidni wa qaran Lalu Nabi Ibrahim pun bertanya kepada Allah Hei Tuhan Wahai Allah Apa benda ni putih ni Maka dijawab oleh Allah Waqar Itu adalah kewibawaan Wahai Ibrahim Lantas Ibrahim pun berdoa Ya Allah Tambahkanlah aku kewibawaan itu Hadis riwayat Imam Bukhari Kewibawaan maknanya Orang nampak Dia ni lebih berpengalaman Dia lebih berpengalaman Sebab tu trend terbaru sekarang ni Orang muda pun Dah nak putihkan rambut juga Nak nampak dia ni dia panggil trend grey hairstyles Style-style eh? macam uh, Tony Stark Cerita Iron Man Style-style macam David Beckham, George Clooney Buat putih Nampakkan kematangan Tapi jangan buat lah Benda ni uban ori Ori yang original betul Dan juga Uban ini Dia jadi cahaya di hari kiamat Dia dapat uh, Orang yang ada uban ni Sentiasa dapat pahala Dan dapat pengampunan dosa Hadis daripada Amr bin Shu'aib la tantafiqu la tantifu la tantifus syaiba ma min muslimin yashibu syaibatan fil islam ila kanat lahu nuru yawmal qiyamah Janganlah kamu mencabut uban tidak ada seorang muslim yang mana tumbuh padanya selain uban melainkan uban tersebut akan menjadi cahaya buatnya pada hari kiamat dalam hadis yang lain la tanti fushayba ma min muslimin yashibu shaybatan fil islam ila katab Allah lahu biha hasanatan wa hatta anhu biha khati'atan mana-mana muslim yang mana tumbuh padanya selai uban maka Allah akan menuliskannya dengan uban tersebut satu kebaikan dan Allah akan memadamkan kesalahannya dengan uban tersebut hadis riwayat Abu Dawud jadi yang pertama sunat hukumnya mewarnakan rambut bagi orang-orang tertentu tapi elok juga menyimpan uban tersebut untuk mengambil barakah. Yang kedua kata ulama harus mewarnakan rambut. Harus ini dengan tujuan untuk jihad misalnya atau mewarnakan rambut bagi isteri dengan tujuan untuk berhias kepada suami. Ha, itu harus dibenarkan. Yang ketiga ada masanya makruh juga mewarnakan rambut makro supaya nak kelihatan seperti orang soleh tak boleh saja dibubuhnya oren-oren nak nampak awak tu orang alim kau tolak jadi imam ke mula gagau-gagau -gagau. jangan jangan menampakkan diri kita jadi orang alim nanti orang test nanti ya. kedua memutih makruh memutihkan rambut dengan apa juga bahan untuk tujuan kelihatan tua atau untuk mendapat kedudukan dalam masyarakat atau supaya orang dengar cakap dia Itu tak boleh Katalah penceramah muda-muda Kan kalau muda sangat Umur 24-25 Orang tak nak dengar Dia pun berboh lah Putih-putih sikit Bagi nampak tubuh Itu tak boleh maklum. Dan ada masanya haram Iaitu mewarna rambut Dengan warna hitam Kecuali Ada sebab-sebab tertentu Dan juga haram Mewarnakan rambut Sampai kita ni dah menyupai Pelakuan orang-orang yang bukan Islam Contohnya dia Warnakan rambut dengan warna hijau Masalahnya Hijau tu tak salah Tapi rupanya dah macam Ada watak-watak tertentu dalam Di barat sana Yang rambut macam warna hijau juga Yang penting jangan kita berlagak muda Umur dah tua Allah Ta'ala kuniakan uban Beri kita lemah Badan makin bongkok Itu melandakan kematian itu makin dekat dan itu adalah utusan-utusan yang dihantar oleh malaikat maut kepada kita sebelum dia sendiri datang menjemput kita nanti ayuh jangan kita berlagak muda lagak meniru orang muda yang berjalan tak berkesudahan yang kalau berjalan sampai menahun yang tak sedar akan tuanya yang tak ingat pintu kuburnya makin tua makin berminyak makin diramas makin bersantan kalau elok bawaannya dapat menjadi tua di rumah Kalau tersalah jalannya Jadilah dia si tua miang Bagai pinang tua ketai Dikacip menyuming kacip Digobik mematah gobek Patang menengok orang lalu Tak boleh melihat kening berkilat Tak boleh menengok kulit tegang Di mana teluk, di situ bini Di mana tanjung, di situ anak tak cukup bini satu mana kandang mana anaknya anak nikah awak pun nikah beranak bini sepepak padang patutnya bila kita dah makin berumur tua berpalut dengan budi tua alim berkitabullah tua berpadan adat lembaga tua bijak dengan ilmunya bagai teluk timbunan kapar bagai tanjung tumpuan angin bagai payung kembang sekaki Tahu menjaga anak cucunya Tahu menjaga aib dan malu Tahu membimbing anak menentu Tahu menjaga adat lembaga Sebab itu memasuki Mahal hijrah kita pada malam ini Marilah sama-sama kita mengambil pelajaran Bahawa tanpa kita sedar Hijrah adalah sunnatullah kita nanti pun sebagai manusia selain daripada berhijrah secara fizikal berjalan ke sana kemari, pindah ke sana ke sini, kita juga sering berhijrah dulu kita duduk di alam ruh hijrah ke satu alam namanya alam rahim 9 bulan duduk dalam perut ibu daripada alam rahim hijrah lagi ke alam dunia sekarang yang ketak, sedang kita lalui dipinjamkan juga tidak lama entah 50 tahun, entah 60 tahun, entah 70 tahun nanti pindah lagi ke satu alam namanya alam barzakh maka ingatlah apabila sekarang umur makin meningkat sedar-sedar uban mulai gugur gigi mulai bertabur kulit pun dah mula kendur mata pun dah mula kabur itu semua petanda ianya adalah utusan-utusan daripada malaikat maut banyak nak diterangkan tapi masa kita tak mengizinkan insyaAllah pada kesempatan akan datang kita bahaskan lagi berkenaan tentang kitab kita ini kitab atas At kira fi ahwalil mauta ini